Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnianya pada hari ini, pada pagi ini, kita masih lagi diberikan ruang serta peluang untuk sama-sama berkumpul dalam majlis ilmu. Dan insya-Allah pada pagi ini kita sebutkan alhamdulillah, terima kasih Allah kerana masih lagi berikan kita kehidupan, nikmat iman dan juga nikmat Islam pada hari ini insya-Allah. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sama-sama seterusnya kita panjatkan salam serta selawat kita kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan usaha kita mengamalkan sunnah baginda, berselawat kepada baginda, mudah-mudahan kita dipermudahkan urusan kita di hari akhir nanti insya-Allah. Jadi insya-Allah hari ini pada pagi ini bersama dengan saya Ustazah Nurul Syafiqah binti Muhammad Hanafiah, kita nak bercerita ataupun kita nak berkongsi mengenai dengan Allahumma salli ala Muhammad, berkenaan dengan bagaimana kita hendak mendapatkan ataupun apakah cara-cara kita, amalan-amalan kita supaya apa? Supaya setiap doa ataupun doa-doa yang kita doakan, yang kita baca, yang kita hajatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana caranya untuk bila kita berdoa tersebut, kita inginkan doa tersebut dimustajabkan ataupun dimakbulkan. Seperti kita tahu, bila mana kita berdoa, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, ada doa tersebut yang kita doakan, Allah mungkin lambatkan mustajab tersebut. Ataupun Allah akan gantikan dengan kebaikan yang lain. Begitulah. Maksudnya ada antara doa-doa ini yang mungkin kenapa lambat sangat ni? Mungkin ada kebaikan yang lain yang Allah nak berikan untuk diri kita. Jadi doa-doa tersebut ada mustajabnya, semuanya mustajab, tetapi ada masanya, time yang Allah akan berikan untuk diri kita. Jadi subhanallah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bila mana kita berdoa atau bila mana kita ingin memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita inginkan bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita perlu yakin dengan bantuan daripada Allah. Sebab apa? Hidup kita ini ibarat roda. Roda kan, ibarat roda, kadang di atas, kadang di bawah. Di mana dan bila mana kita berada di bawah, waktu itu pasti kita akan merasai kesedihan. Kita akan merasa, ya Allah, susahnya, ya Allah, kan, ya Allah, beratnya ujian yang kau berikan. Kita akan rasa kesusahan, kesedihan ketika mana kita berada di bawah. Jadi subhanallah, ketika mana kita berada di bawah itulah, kan, roda, pusingan roda, ketika mana kita berada di fasa kesedihan ataupun kesusahan itu, minta tolong dengan makhluk tak ada gunanya. Tapi solusi yang terbaik, bila mana kita minta tolong makhluk, tak ada gunanya. Tapi bila mana solusi yang terbaik adalah apa? Bila kita susah, bila kita berada dalam kesedihan, yang pertama sekali, perlulah kita untuk minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu apa? Sebab bantuan ini tak ada yang terbaik melainkan daripada bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa man nasru min indillahil azizil hakim. Kan Allah sebut, tidaklah pertolongan itu hanya datang di sisiku sahaja, iaitu Allah yang Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Kalau kita lihat macam mana kita berjanji dalam suratul Fatihah, dalam solat sendiri, bila mana kita baca surah Al-Fatihah sampai ke ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kita minta dengan Allah, kepadamu ya Allah kami menyembah dan kepadamu kami mohon pertolongan. Waktu ni kita dah janji sebenarnya, bila apa sahaja kesusahan, apa sahaja kesedihan yang kita alami di atas muka bumi ini, kita berjanji untuk kita minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak mohon pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi persoalannya pada pagi ini, bagaimana kita ingin meminta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah, jelas disebutkan dalam Al-Quran, Allah kata,
dalam Al-Quran suratul Baqarah ayat 45, ayat 45 Allah Ta'ala sebut apa? Allah berfirman yang berbunyi wasta'inu bis-sabri was-salah. Minta tolong dengan Allah dengan apa? Dengan dua cara. Yang pertama sekali bis-sabri was-salah. Bis-sabri dengan sabar, was-salah dengan salat. Jadi kata Allah, dua perkara ini amat mudah. Orang kata mudah disebut. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Solat, sabar. Dapat ujian, sabar. Dapat ujian, solat. Masya Allah. Tapi berat sebenarnya untuk dilakukan ataupun dilaksanakan ketika mana kita berada di bawah ataupun ketika mana kita ditimpa dengan ujian. Berat sebenarnya untuk kita lakukan, kecuali kepada orang-orang yang betul-betul fokus, orang-orang yang khusyuk dan orang yang betul-betul yakin yang mereka akan temui apa? Temui Allah Subhanahu Wa Taala pada suatu hari nanti. Jadi bila mana ditimpa ujian, kan, wasta'inu bis-sabri was-salah. Kita minta pertolongan dengan Allah dengan sabar dan juga solat. Perkara ini berat kepada orang-orang, maksudnya kepada semua generalnya, kecuali akan jadi ringan kepada siapa? Kepada orang-orang yang betul-betul fokus, kepada orang-orang yang benar-benar khusyuk dan orang-orang yang betul-betul yakin yang mereka akan menemui Allah pada satu hari nanti. Kenapa? Kena ada keyakinan bahawa sebenarnya ujian macam mana sekalipun di atas muka bumi ini, akhirnya kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan uh, Allahumma selamat, dan kita akan adanya bantuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Suratul Baqarah ayat 45. Jadi subhanallah, penjelasan daripada para ulama mengenai sabar dan juga solat. Allahumma salli ala Muhammad. Sangat-sangat best ya penjelasannya. Okey, yang pertama sekali, apa itu maksudnya sabar? Dia kata tentang, dijelaskan oleh para ulama, sabar ini dikatakan as-siyam, berpuasa. Sabar, kan, sabar yang dikatakan oleh para ulama. Oh, suara saya slow ya? Sekejap, suara saya slow ke? Okey, sekarang jelas ke? Okey. Kalau jelas boleh bagi tahu saya, kalau tak jelas pun boleh bagi tahu saya, insya-Allah. Baik. Uh, Dikatakan oleh para ulama, puasa ini apa? Puasa ini adalah sabar. Sabar. Boleh ya? Okey, alhamdulillah, terima kasih. Sabar itu apa? Sabar itu dikategori oleh para ulama adalah as-siyam, berpuasa. Sebab itu kalau kita lihat dikatakan oleh Imam Al-Qurtubi. Imam Al-Qurtubi yang kata apa? Bulan Ramadan disebut sebagai bulan kesabaran. Kerana bulan ini manusia banyak bersabar. Manusia banyak bersabar, melatih kesabaran ketika berpuasa daripada melakukan maksiat, kan, bersabar untuk menunggu waktu dan lain-lain. Maksudnya bulan Ramadan itu adalah bulan kesabaran yang dikatakan oleh Imam Al-Qurtubi. Jadi bisabri wasta'inu bisabri adalah apa? Kata ulama adalah berpuasa, asyam. Jadi kita boleh galakkan diri kita, kita boleh cuba praktikkan dalam kehidupan kita, amalkan dalam kehidupan kita Isnin Khamis. Isnin Khamis untuk kita berpuasa, untuk apa? Melatih kesabaran kita ketika mana kita ditimpa ujian. Dan bila melatih kesabaran ini juga, insya-Allah dengan cara itu kita melatih diri kita untuk yakin dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi maka kata ulama, nak minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang pertama sekali adalah dengan berpuasa. Biasakan diri untuk berpuasa Isnin dan Khamis, boleh dicubakan. Dan selain kita niatkan puasa itu untuk puasa sunat, untuk puasa ganti, kan, kita boleh niatkan untuk puasa itu sebagai mekanisme untuk minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana yang berpuasa dengan sebenar-benar berpuasa, kan, adalah orang-orang yang betul-betul lah dia benar-benar sabar, dan sabar dengan kesusahan, dan juga sabar untuk beribadah dengan sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang pertama. Bisabri, sabar. Sabar bagaimana? Mungkin caranya adalah dengan berpuasa. Kita puasa untuk kita berlatih kesabaran. Dalam kesabaran kita beribadah itu, kita minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, kita teruskan tuan-tuan puan-puan rahmat Allah sekalian. Bagaimana
untuk kita mendapatkan bantuan Allah Subhanahu wa taala adalah wassalah. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Wassalah ni tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kata para ulama, as-salah ini maksudnya apa? Ad-du'a. Ad-du'a. Maksudnya kita berdoa. Kita minta tolong dengan Allah. Ulama kata apa? Minta tolong kepada Allah dengan cara kita berdoa kepada Allah. Pertama tadi berpuasa. Yang kedua adalah berdoa. Namun doa ini kata para ulama, Allah akan mustajabkan doa yang mana doa cukup-cukup syarat. Cukup syarat-syaratnya. Ni kita minta sesuatu, kita mesti cukup syarat. Bila kita nak minta sesuatu, kita solat mesti cukup syarat. Begitu juga dengan doa. Bila kita nak minta sesuatu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan mustajabkan. Allah akan makbulkan jika cukup syarat-syaratnya. Jadi subhanallah, hari ini saya nak kongsikan bagaimana, apakah syarat-syarat untuk kita dapat mustajab, orang kata apa, dapat doa yang mustajab. Jadi saya bincangkan tentang apa yang dikatakan oleh para ulama. Allahumma salli ala Muhammad. Yang pertama sekali, ni cukup-cukup penting untuk diri kita semua. Kalau kita nak mustajab, kalau kita nak doa kita, doa yang kita doakan dalam solat, ataupun bila-bila masa dalam kehidupan kita, Allahumma salli ala Muhammad. Yang pertama sekali, sangat-sangat penting. Yang pertama sekali, kalau kita minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yakin sungguh-sungguh Allah akan kabulkan doa tersebut. Yakin sungguh-sungguh bahawa Allah akan kabulkan doa tersebut. Kalau 50-50, masih lagi ragu-ragu, masih lagi, dia Allah makbulkan ke tak kan? Kita rasa ragu-ragu dengan doa yang kita doakan. Maksudnya apa? Kita masih ragu-ragu, Allah akan bagi ke tak ni? Jadi dekat situ kita ada wasangka, syak wasangka dengan Allah. Jadi situ sukar untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita minta tolong dengan Allah, yakin bahawa sungguh-sungguh Allah akan kabulkan doa tersebut. Baik, suara saya jelas ya? Okey, jelas. Kalau kurang jelas, beritahu saya insya-Allah. Baik. Hadis dalam sebuah hadis riwayat Tirmizi, katanya, sabdanya yang bermaksud, mintalah kamu kepada Allah dengan minta dengan sungguh yakin bahawa doa-doa kamu akan dikabulkan. Ingatlah bahawa Allah akan terima satu-satu doa yang orang yang berdoa tersebut hatinya jauh daripada lalai. Allah akan terima doa. Doa siapa? Doa orang tersebut yang hatinya jauh daripada lalai dan jauh daripada perasaan tak bersungguh-sungguh. Maksudnya apa? Doa seseorang itu, doanya akan dimakbulkan bila hatinya apa? Hatinya tidak lalai, jauh daripada lalai, dan juga dia bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa dengan bersungguh-sungguh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli. Jadi kalau kita lihat, mungkin selama ini dalam kehidupan kita, kita berdoa, ya Allah, berdoa, tapi 50-50 kita rasa, yakin doa makbul ke tak ni kan? Kita bila rasa macam tu, mungkin jauh doa kita untuk dimustajabkan. Jadi subhanallah, kita lihat kisah yang boleh kita lihat kenapa betul-betul boleh mustajab doa ni bila kita yakin bersungguh-sungguh. Kita lihat ketika mana zaman Nabi Musa AS, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Ketika mana Nabi Musa AS doa dekat Allah, ya Allah, aku nak jumpa dengan teman aku dalam syurga nanti. Aku nak tengok siapa orang yang akan menemani aku dalam syurga. Jadi subhanallah, Allah kata apa? Pergi berjumpa dengan seorang pemuda ini. Dia berjumpa dengan seorang pemuda ni. Pergi satu tempat ni, berjumpa dengan seorang pemuda. Lalu dia jumpa. Pemuda ini, bila berjumpa dengan Nabi Musa AS, Nabi Musa jumpa dengan pemuda tersebut. Pemuda tu biasa-biasa sahaja. Biasa-biasa sahaja. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Muhammad. Nabi Musa kata apa? Nabi Musa kata, okeylah. Nabi Musa nak tahu. Ya betul. Buat live pakai Android smartphone. Okey, baik. Okey ke? Ke ada something wrong? Saya takut pula. Kalau ada apa boleh bagi tahu saya, boleh saya improvekan dekat live ni. Baik, insya-Allah. Jadi subhanallah, Nabi Musa bertemu dengan pemuda tersebut. Lalu Nabi Musa nak tahu apa amalan pemuda tersebut.
Lalu Nabi Musa ikutlah. Nabi Musa perkenalkanlah diri Nabi Musa. Nabi Musa ikut pemuda tersebut balik ke rumahnya. Jadi bila balik ke rumah pemuda tersebut, dilihatnya apa yang dilihat amalan oleh Allah SWT pemuda tersebut, dia ikut. Dia balik, dia masak kan untuk ibunya. Waktu dia dah habis masak, dia suapkan makanan tersebut kepada ibunya. Ketika mana suapan ni yang hebat, Masya Allah, disuap ibunya, dan subhanallah, apa dia? Ibunya berdoa, Ya Allah, biarlah anakku ini nanti dekat akhirat, dekat syurga, tempatkan dia tepi Nabi Musa alaihissalam. Biarkan dia duduk jadi teman Nabi Musa alaihissalam. Setiap kali suapan, Ya Allah, biarlah dia jadi teman Nabi Musa alaihissalam. Setiap kali suapan, biarlah dia jadi teman Nabi Musa alaihissalam. Doa daripada ibu tersebut yang sangat-sangat yakinlah, yang menyebabkan pemuda tersebut menjadi teman kepada Nabi Musa alaihissalam. Jadi subhanallah, kalau kita lihat tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, jelas di situ bahawa apa? Yang pertama sekali, yakin sungguh-sungguh bahawa doa kita akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pernah saya kongsikan satu cerita. Seorang ibu, ini cerita pada zaman sekarang lah kan, ada anaknya. Anaknya ni, ya Allah, susah betul. Susah betul apa? Susah betul untuk laksanakan solat. Orang kata apa? Uh, Kadang solat, kadang tak solat. Na'udzubillah min zalik. Kadang solat, kadang tak solat. Tidak menitik beratkan solat. Jadi subhanallah, ibunya dah banyak kali nasihat. Tapi tak bergerak, tapi tak berubah-ubah. Jadi subhanallah, apa yang dilakukan? Ibunya sentiasa mendoakan. Doa, Ya Allah, bukalah pintu hati anakku ini, Ya Allah, untuk solat. Tunaikan tanggungjawabnya, tunaikan hakmu, Ya Allah. Ibunya tak pernah berhenti mendoakan anak tersebut. Walaupun ialah dengan kehidupan anak tersebut, dengan busy dengan kerja dan sebagainya, tapi ibunya tak pernah tak pernah tinggalkan doa untuk anaknya itu. Jadi subhanallah, sudah berpisah, ibu hidup di kampung, anak hidup bandar. Tiba-tiba satu hari, ibu tersebut dapat call. Assalamualaikum, Mak. Anak dia kat bandar tu call dia. Ya subhanallah, waktu ni dia rasa apa tau? Dia rasa macam, okay, tak apalah. Kan aku dah berdoa selama ni kan. Dia serah kepada Allah. Dia subhanallah, apa yang jadi? Tiba-tiba anak dia kata apa? Mak, hari ni Mak nak bagi tahu Mak ni. Hari ni saya panggil dia abang lah kan. Hari ni abang dah tunaikan solat. Abang dah setiap kali waktu solat, abang tunaikan solat, Mak. Dia kata macam tu. Mak dia terdiam. Mak dia terdiam. Mak dia terdiam sebab apa? Sebab syukur sangat-sangat. Kenapa? Kerana doa yang selama ini didoakan untuk anaknya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Hebat. Maksudnya apa? Betul-betul yakin dengan Allah. Dan kita akan lihat apa sebenarnya yang dilakukan oleh makcik ni. Nak kata antara cara-cara juga untuk doa kita dimakbulkan. Baik, yang pertama sekali, bersungguh-sungguh dan yakin bahawa doa yang kita doakan akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi subhanallah. Okey, yang kedua, kata para ulama, bagaimana doa dimakbulkan adalah doa tersebut dibuat secara tekun dan tidak terburu-buru. Jadi subhanallah, daripada hadis riwayat Muslim, maksudnya apa? Nabi kata akan dikabulkan doa seorang manusia selagi mana dia tidak berdoa dengan doa tersebut menyebabkan dosa ataupun doa tersebut nak putuskan silaturahim. Dan selama mana dia tidak istiqjal. Sahabat bertanya, apa itu istiqjal? Istiqjal itu adalah apa? Nabi jawab, seorang itu berdoa, Ya Allah. Dia berdoa macam mana? Nabi kata apa? Orang yang berdoa istiqjal ni apa? Nabi kata, oh baik, okay, kena guna mic boya tu barulah jelas. Baik, insyaAllah nanti saya cuba cari mic tersebut, insyaAllah. Kita boleh guna untuk next live. Tapi sekarang ni boleh dengar ya? Boleh jelas ya? InsyaAllah nanti saya cuba tambahkan usaha kat situ ya? InsyaAllah. Baik. Nabi kata apa? Nabi kata, sebab sahabat bertanya, apa tu istiqjal? Nabi kata, seorang itu berdoa bila mana, Ya Allah, aku dah doa,
tapi tak juga mustajab. Tak larat ni. Kan? Maksudnya orang tersebut adalah orang yang di doa hari ni dia rasa, oh, tak mustajab lagi, tak dimakbulkan lagi. Ada penat, dia tak doa. Minggu depan pula, dia ambil pula minggu depan, dia doa. Oh, esok tak mustajab lagi. Dia tinggalkan doa. Itu adalah antara doa-doa orang yang dia dia nak cepat. Dia nak cepat. Jadi itu antara doa yang orang kata apa, bukanlah maksudnya nak kata doa yang dibuat secara tekun dan doa yang tak terburu-buru mudah untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang itu yang kedua. Di para ulama kata apa? Doa yang dibuat secara tekun dan tidak terburu-buru. Dan doa yang ketiga, bagaimana untuk kita mendapatkan doa yang mustajab adalah berdoalah dalam semua keadaan. Berdoalah dalam semua keadaan. Bagaimana tuan-tuan dan puan? Berdoa dalam semua keadaan ini adalah berdoa ketika mana waktu senang maupun susah. Waktu susah maupun senang. Kita berdoa. Tadi yang pertama tadi doa dengan bersungguh-sungguh, yakin Allah makbulkan. Yang kedua tekun dan tidak terburu-buru. Yang ketiga, kita berdoa dalam semua keadaan. Senang maupun susah. Susah maupun senang. Siapa yang mahu dimustajabkan doanya ketika dia susah, maka rajin-rajinlah doa ketika dia senang. Ini daripada hadis riwayat At-Tirmizi. Jadi subhanallah, ketika mana kita senang, waktu ini mungkin kita diuji, kurang kuat ni. Okey, saya cuba dekatkan diri kita. Okey, Allah Akbar. Tak apa. InsyaAllah next time saya ni. Okey, baik. Saya cuba kuatkan suara insyaAllah. Baik. Jadi ketika mana berdoa dalam semua keadaan, ketika mana susah ataupun senang. Jadi waktu kita senang, waktu kita dapat duit lebih, gaji lebih ke apa, waktu ni minta doa dengan Allah. Doa supaya harta diberkati, doa supaya diberi kesihatan, doa. Sebab ketika mana kita senang, kita banyakkan berdoa agar waktu kita susah, kita doa, Allah mudah untuk makbulkan. Kenapa tuan-tuan perempuan? Waktu senang, kita akan mudah, orang kata apa, lalai. Orang kata, Allahumma selamat. Kita akan mudah, sukar. Bukan sukar. Diuji dengan kesenangan tersebut. Sehingga kita lupa, senang. Waktu ni tak payah doa pun tak apa. Tapi sebenarnya, waktu senang itulah kita perlu banyakkan berdoa. Agar apa? Agar bila mana kita susah, kita berdoa sahaja, kita minta tolong dengan Allah, Allah mudah untuk makbulkan doa tersebut. Baik, itu yang ketiga. Yang keempat apa? Kata para ulama, kalau kita nak minta tolong dengan Allah, nak minta bantuan dengan Allah, minta tolong yang pertama sekali, minta tolong dengan Allah. Jangan dapat je kesusahan, dapat je ujian tersebut, Allahumma samad, dapat je ujian, dapat je kesusahan, terus minta tolong dengan manusia. Sedangkan waktu dapat je kesusahan ataupun kesukaran dalam kehidupan kita, terus minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Nampak sedap lah. Kan? Kalau kita minta tolong pertama sekali, contohlah kita buat keadaan. Pertama dapat je ujian, dapat je kesukaran, kita minta tolong dengan manusia, minta tolong dengan makhluk. Barulah tiba-tiba tak dapat, baru minta tolong dengan Allah. Tak cantik kat situ. Nampak macam, susah-susah dulu minta tolong dengan manusia, tak dapat baru cari Allah. Tak nak macam tu. Kiranya bila pertama sekali bagaimana doa dimakbulkan adalah bagaimana nak ketika mana kita susah nak minta tolong dengan Allah, Allah bantu. Pertama sekali minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Terus minta dengan Allah. Ya Allah, susah ni, minta tolong dengan Allah. La haula wala quwata illa billah. Banyakkan zikrullah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Ustazah pakai Oppo atau Vivo, saya pakai OnePlus. Saya pakai OnePlus kat sini. Okey, tak apa, nanti saya cuba carikan, saya cuba cari microphone insyaAllah. Nanti kalau ni insyaAllah. Jadi nak gambar kat sini bahawa pertama sekali, anything happen in our life, cari Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang seterusnya, bila mana berdoa, jangan mengutuk ataupun jangan kutuk diri sendiri, jangan kutuk ahli keluarga, jangan kutuk apa yang kita ada, jangan kutuk diri kita, jangan kutuk ahli keluarga dalam doa. Kerana apa? Hadis kata apa? Jangan kutuk diri kamu, jangan kutuk anak-anak kamu,
Dan jangan kutuk harta kamu. Mungkin ketika kamu mengutukkan diri, mengutuk anak, mengutuk harta tersebut, bertepatan waktu tersebut adalah waktu yang mustajab doa, nescaya yang baik tak dapat, yang tak baik yang kita dapat. Jadi subhanallah, kita nak gambarkan di situ bahawa ketika mana kita berdoa, jangan kita mengutuk ahli keluarga kita, jangan kita mengutuk anak-anak kita, jangan kita mengutuk harta kita ketika mana kita berdoa. Dan lastly lah, saya kongsikan last, sebelum saya ada sedikit soalan yang baik. Baik. Yang ke seterusnya, bila kita minta doa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, banyak kan dalam doa kita guna Asmaul Husna. Kita minta dengan Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Zul Jalali wal Ikram. Kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyebut nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, Asmaul Husna. Subhanallah, kalau kita lihat dalam surah Al-A'raf ayat 180, kita walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Kita minta dengan Allah dengan menyebut nama Asmaul Husna. Mohonlah kepada aku dengan sebut Asmaul Husna dan tinggalkan orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama aku. Jadi bila kita berdoa kepada Allah, kita menggunakan Asmaul Husna. Kita doakan Asmaul Husna, minta Asmaul Husna. Contoh kita nak ahli keluarga kita dijaga. Kita nak ahli keluarga kita dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita guna Ya Hafiz, Ya Muhaimin, Ya Hafiz, Ya Muhaimin. Kita minta supaya Allah yang maha menjaga, Allah yang maha memelihara ini, pelihara ahli keluarga kita. Jaga ahli keluarga kita di mana sahaja kita berada. Jadi subhanallah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, kita boleh sentiasa dalam doa, setiap kali apa yang kita nak minta, kita minta Ya Rahman, Ya Rahim. Kan? Ya Allah. Sebut nama-nama Allah ketika mana kita ingin berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya akan mudah dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Satu ceritalah saya nak kongsikan sebelum kita habis. Ni dengar ke tak dengar, saya Allah Akbar. Patut saya try. Saya try. InsyaAllah next time saya cuba ni. Okay, the last one. Saya sharekan kepada sahabat-sahabat semua, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Ketika mana Nabi pernah mendengar seorang lelaki ini. Dia berdoa apa? Dia berdoa, dalam doa tersebut, ketika mana dia berdoa tersebut, dia minta dengan Allah apa? Allahumma inni as'aluka ya Allah, ahadus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Lepas tu dia minta apa? Dia minta supaya Allah ampunkan dosa dia, Allah mudahkan urusannya. Dan dekat sini, Nabi kata apa? Nabi kata, doa tersebut, sesungguhnya lelaki itu, doanya telah pun dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kiranya, 2-3 kali Nabi sebut perkara tersebut. Jadi bila mana seseorang itu nak gambarkan, orang tersebut, dia doa, dia gunakan Asmaul Husna, dia sebut Asmaul Husna, dia sebut sifat-sifat Allah, dia puji sifat-sifat Allah, akhirnya Nabi kata apa? Telah pun dimakbulkan. Maksudnya memang nak gambar kat situ bahawa dalam doa, bila sebut nama Allah, Asmaul Husna, ataupun sebut sifat-sifat Allah, akan mudah untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah antara cara-cara ataupun antara mekanisme ataupun antara cara-cara untuk kita lakukan ataupun untuk kita amalkan dalam berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan seharian kita. Bersungguh-sungguh yakin dengan Allah, tidak mengutuk diri, tidak mengutuk ahli keluarga dalam doa, dan juga doa yang dibuat secara tekun dan tidak terburu-buru, dan akhirnya gunakan Asmaul Husna dalam berdoa dan juga selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya-Allah banyak lagi yang saya ingin kongsikan, tapi tu setakat ni. Sekejap, ada satu soalan tadi sebenarnya saya nak kongsikan. Soalan tadi. Okey. Dia kata, Assalamualaikum Ustazah, boleh tak kita berdoa kepada orang yang menzalimi kepada kita supaya Allah membalas dengan balasan yang setimpal, atau kita doa kepadanya, doa membuka hidayah kepadanya? Subhanallah, antara doa yang mustajab, kalau kita biasa dengar, antara doa yang mustajab adalah doa orang yang dizalimi,
orang yang dizalimi ini, dia doa untuk orang yang menzalimi dia mustajab. Kan? Tapi subhanallah, kalau kita lihat kupasan daripada para ulama, uh, perkara tersebut memang mustajab. Tapi subhanallah, lebih ulama kata apa? Lebih baik kalau kita tukarkan. Maksudnya kita cuba untuk doakan, doakan ketika itu, doakan agar uh, ada satu perkara yang baik dia boleh ubah, ataupun dia sedar ataupun insan yang menzalimi diri kita itu sedar bahawa ada kesilapan yang dia lakukan. Kan kadang-kadang kita geram kan, contoh bos menzalimi pekerja, kan, ataupun kita menzalimi orang lain. Ya betul, orang terasa, perasaan orang terasa, kan, kita doa something. Tapi jangan sampai sebab ada satu kisah ni tuan-tuan puan-puan rahmat Allah sekalian. Seorang pekerja Indonesia, pekerja Indonesia ni, mereka uh, sebab mungkin majikan dia terlampau buat sesuatu yang buruk dekat pekerja ni, akhirnya pekerja ni doakan keburukan buat majikan dia. Tapi subhanallah, bukan dekat majikan dia yang dapat, tapi anak dia yang lahir dalam keadaan cacat. Allahu akbar. Jadi subhanallah, kita pun sedih dengar tu kan, oh anak dia pula yang kena kan. Tapi subhanallah, itu yang nak gambarkan ketika mana kita dizalimi, kita geram. Ya, saya yakin, saya faham. Kita geram, kita rasa macam ya Allah macam ni. Tapi sebaiknya kita doakan agar dia sedar bahawa dia telah menzalimi orang lain dan dia berubah ke arah yang lebih baik. Dan yang kedua, apa yang boleh kita lakukan adalah kita doa untuk diri kita juga supaya kita tak buat perkara yang sama. Tidak berbuat perkara yang sama terhadap insan lain. Kadang-kadang kita tak sedar kita juga menzalimi orang lain. Jadi kita doa supaya kita dijauhkan daripada melakukan perkara yang sama kepada insan-insan lain. Baik, itu yang pertama. Baik, yang kedua, uh, daripada sahabat kita, Allahumma salli ala Muhammad. Kejap mana ni? Sebentar. Baiklah, insyaAllah. Islam yang lain bukan Islam. Boleh tak keluarga yang tak Islam doakan kepada keluarga Islam yang sakit supaya sembuh? Jadi berdoa daripada dengan Muslim kepada Muslim, Muslim kepada non-Muslim. Subhanallah. Untuk kesembuhan kita boleh doakan. Tapi untuk kita nak doakan, ya Allah, ampunkan dosa dia, yang tu tidak dibenarkan. Tapi untuk kesembuhan, untuk perkara yang bagi dia kaya, kita boleh untuk mendoakan untuk non-Muslim ataupun ialah kan antara kita lah, kira yang begitu. Jadi subhanallah, itulah antara jawapan yang boleh dikongsikan ataupun perkongsian yang saya boleh kongsikan untuk pagi ini. Terima kasih kepada semua yang ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan perempuan rahmat Allah sekalian yang ikut perkongsian pada hari ini. Jadi subhanallah, saya minta maaf ada masalah teknikal ya, ada voice kurang dengar. InsyaAllah saya cuba untuk guna mic lah lepas ini insyaAllah. Jadi subhanallah, terima kasih banyak-banyak atas kesudian pada pagi ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain hari. Saya tutup pagi ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Saya end live dulu. Terima kasih.